keadaan tua, dewasa, tidak ada ilmu agama. Ilmu dunia banyak, ilmu agama tak ada. Ilmu dunia asal kira kau potong sebuah kereta University of South Carolina wabak. Kereta kanci. Potong pula wang sebuah lagi University of Liverpool wabak. Mananya duduk ni? Balok boleh pergi ngaji Liverpool. Tapi orang ngajar di masjid balok dekat rumah tak boleh pergi. Nampak? Situ sudah. Benar atau tidak, dia berkata Allahu Akbar ketika takbir. Allah lebih besar daripada segala-galanya. Liverpool boleh ngaji, South Africa boleh pergi, New South Wales boleh ngaji, Australia, nah, University Rusia tu Vladivostok. Nampak boleh pergi. Tiga kali naik kapal terbang, tidur di Sri Lanka dua malam. Transit di Turki pula 16 kali mutoh. Siapa? Sebelah rumah hai orang baja nak betulkan sebutan Fatihah. Tak dang, sibuk mesyuarat gitu gini. Maka adakah betul dia kata masa takbir Allahu Akbar, Allah lebih besar daripada segala-galanya? Tak betul. Tipu atas darat sini. Bukan marah mengaji jauh, ni hak dekat untuk bawa bekal ke dalam kubur muda hari. Betul tak? Allah saja boleh menghidupkan. Kalau Allah nak menghidup, menyelamatkan nyawa, maka hiduplah. Walaupun tak pergi hospital. Tapi kalau Tuhan tak mau lagi menghidupkan dia, pergilah hospital mana pun, tak boleh menyelamatkan. Nah, manusia tak kuasa pun menghidup, menyelamatkan seseorang. Allah saja. Dan Nabi Isa menghidupkan yang telah mati, biiznillah, dengan izin daripada Tuhan aku. Kalau Tuhan ada izin, tak boleh menghidup. Maknanya kita berusaha lah. Tak, untuk menyelamatkan seseorang. Tak, cubalah. Kalau orang lemah, kita tolong berenang, diambil. Kalau orang sakit, kita bawa pergi berobat. Tapi ingat, yang menghidup mematikan Allah Ta'ala, nombor wahid duduk situ dalam hati. Allah dah larang kita berusaha. Dia suruh berusaha. Jangan kata, oh, kalau dah pergi, dah mati. Ada kot cakap ni. Kawan tu duduk di rumah. Kawan mari panggil, suruh duduk tubik luar. Tubik luar, minta jalan langgar di lori. Oh, bunyi lalu. Oh, kalau dah pergi, dah mati. Memang pun dah mati. Pasal dia mati kat pergi-pergi. Dia tulis dah dia ni mati kita jalan. Sekian ribu bulan. Khabar dan qadar dihukumkan mati. Pada sekian tahun. Satu memang yang qadar. Qadar banyak mana kena. Nah, jadi bila sapal masa, dia mati tulis dah di luar jalan. Dia duduk sini pun dia akan keluar. Faham lagi? Waktu belak-belak kadang-kadang. Tamu keluar duduk rumah. Keluar, keluar. Kung ni tak mati. Kita lah macam-macam spekulasi. Patut aku nampak kemarin nengung. Ada lalu buah sedap. Tak bagian sedap. Nak? Kalau ni pun tak mahu, aku tegur tak apa jawab. Ada lalu. Kalau tak mati ada cerita tu. Tak ada cerita nengung. Faham tak? Ha ni kita. Maknanya, katalah kena langgar lori tak salah. Langgar di motosikal tak salah. Tapi ingat, Allah Ta'ala telah tentukan segala-gala. Kalau Allah Ta'ala tak mahu mematikan dia, tak ada kerjaku kematian walaupun pada adab mati. Nak, seorang budak jatuh daripada pelik berapa cekak, belah-belah cekak jatuh tasmin, patah kaki, patah tangan, tak mati. 16 cekak tak mati. 16 cekak mesti mati ya? Nak, dalam surat khabar 16 cekak jatuh tak mati. Pasal apa? Pasal Allah ni yuhyi wa yumi. Allah yang menghidup, Allah yang mematikan. Nampak lagi? Cuma kita kata kalau mati sebab jatuh. Yang mematikan Allah Ta'ala, bukan Israel alaihissalam. Israel cabut nyawa, Allah mematikan. Dan kalau jatuh baru nak mati, dah mana budak dah mati? Keluar pula dalam ayat Arya Metro, seorang laki-laki mati terjatuh katil. Katil apa? Ada tinggi 400 kaki katil. Adalah tinggi ni kata. Dah mana mati? Ha, ni masalah. Kejadian-kejadian yang berlaku sebenarnya satu ilmu yang beri manfaat kepada kita. Tapi bagi orang yang menggunakan akal fikiran. Semua kejadian ni ilmu nak ajar kita. Lebih hebat daripada kuliah-kuliah lagi.
apa yang berlaku sekeliling kita. Tapi kita tak pandai nak ambil pengajaran daripada perkara yang berlaku. Nak. Seorang laki-laki di panah peti di Amerika 7 kali. 7 kali kena panah peti. Nanti. Rambut habis, cabut habis rambut-rambut. Rekod dunia dia pegang 7 kali di panah peti. Rekod dunia dah hati. Nampak? Tok bila? Bukan panah peti, mari pagi. Subuh nak bang, salah dia pegang soket. Rrrr, bang sekali. Mati dulu. Nampak? Tok Imam mari tengok, mana Tok bila duduk situ tangan? Faham tak? Haa. Ini cerita ni, supaya kita fikir. Semua ni kejadian kehendak Allah. Berapa volt sangat? Baru 240 volt. Faham tak? Peti berapa volt? Siapa tahu? Faham tak? Peti Allah Rabbi. Tapi Tuhan bukan nak mematikan dia, nak wirasu. Eh? Ha, dia gitu. Baik. Bukan sebab obat mahal. Ya, bila obat mahal, doktor pakar belaka, yakin baik. Rosak akidah. Jangan. Nah. Jangan rasa yakin gitu. Kita yakin pada Allah. Kalau Tuhan nak jadi baik, kedai seseng. Obat seseng tak tak? Kedai seseng. Sini seseng. Luar pendek ni. Keting borak. Tak? Ha. Baik molek-molek ada pay dia. RM1.50 nanti. Nah. Ha. Kalau Tuhan kandak, air tawar je. Baik. Eh, jangan kondeng air tawar. Air tawar tu maknanya tak ubah gula, tak ubah jinang otor. Tapi baca Quran. Faham tak? Tiup situ. Siapa suruh? Nabi suruh. Yang kata bida'ah gitu. Faham? Yang bida'ah ni baca mengaruk-mengaruk. Tiup di air. Waktu bukan hak Nabi. Hak Nabi baca Al-Fatihah. Faham lagi? Tiup di air. Tiup di tapak tangan tuan malam Nabi. Dia ni main bida'ah pula. Pelik-pelik tengok popok baru ni. Tak? Boleh baik? Ada juga penyakit, dia kena pergi hospital. Nah, maknanya Tok Imam dah kerti. Ada bahagian jumpa Tok Imam, mayang ajak. Betul tak? Jadi banyak tempat. Pilih lah. Jangan dia benda haram tu dah. Ada yang benda tu kena pergi hospital. Nah, ada yang kena jumpa Tok Imam. Ada kena kedai seseng. Ada kena jumpa Tok Mudin nak sunat. Terima dah anas tu nak. Faham tak? Haa, tengok tepat. Ada yang kena pergi rawatan pakar. Semuanya ikhtiar belaka. Allah lah pegang kunci. Baik tak baik tangan dia. Faham? Ada siapa tahap doktor kata, ginilah awak balik ayah awak, berobat kapuan sekitar dah awak tak boleh nak buat. Ada kok. Tak cari tanya doktor-doktor pakar. Siapa tahap doktor pakar kata gini, berobat kapuan. Kita datang kali dia kondeng orang berobat kapung. Jangan kondeng orang. Perubatan kapung. Tak, kita dulu perubatan kapung belaka. Dan yang kata salah, bukan semua perubatan kapung salah. Yang salah ni benda karuk. Masuk dengan korok kering. Masuk dengan tulang anjing. Masuk dengan macam-macam benda karuk-karuk. Hak tu tak boleh. Ha? Hak tu yang agama larang. Nah. Sama saja perubatan asalkan kaedahnya halal, barang yang bersih dan suci dibenarkan syarak. Tidak ada kalimah-kalimah yang mensyirikkan. Bukan semua mesti bila kita berobat dengan cara moden, molek. Tak mesti. Nah. Bukan mesti bila pakai tu bijang kapung, anak tak sehat. Nah. Hari tu bijang kapung ke tengok beranak dengan Messi? Tadi. Bijang kapung. Mana tahu? Cek lagi kan? Ha. Tanya dah orang tua. Mana lah? Ha? Tak. Bidang kapung ke orang tua dalam hospital? Ada gambar pokok? Ha? Mana tahu? Ha? Mak bagi tahu dia, dia beranak bidang kapung. Besar jalur. Jangan bila kata beranak lagi Messi cara moden baru sihat. Dia sihat mana lihat dia. Ya kek ke apa? Kan. Sehat wal afiat. Allah Taala beri belaka. Nah. Jadi Allah Taala tukar sekarang ni banyak benda-benda kemudahan. Cara perubatan moden. Jangan kita condeng cara lama. Nah,
Dia semua manusia ni, dia memang ada kelemahan berlaku. Cara moden, cara lama, dia mesti ada kelemahan.